الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي ETFM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bilarabiyyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias bersama dua orang pelajar saya Kamal dan Yusro akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya-Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang berlaku atau akan berlaku, iaitu fi'il mudhari'. Perkataan tersebut ialah yujidu. Yujidu. Yujidu maknanya dia bagus. Perkataan yujidu akan bertukar kepada ujidu. Ujidu, saya bagus. Dan ia akan bertukar kepada tujidu. Tujidu maknanya awak lelaki bagus. Dan ia akan bertukar kepada tujidina. Tujidina maknanya awak perempuan bagus. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut. Ujidu, saya bagus. Tujidu, awak lelaki bagus. Tujidina, awak perempuan bagus. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal. Ma makna hal ya Yusra? Adakah? Adakah? Saya akan menggunakan soalan ini kepada Kamal. Hal tujidu, ma ma'nahu ya Kamal? Adakah engkau bagus? At-tahaddusa. At-tahaddus, ma ma'nahu? Percakapan. Na'am. Bil-lughatil Arabiyyah, ma ma'na bil-lughatil Arabiyyah? Dengan bahasa Arab. Di dalam bahasa Arab. Na'am. As'aluki. As'aluka ya Kamal, hal tujidu at-tahaddus bil-lughatil Arabiyyah ya Kamal? Na'am ya Ustaz, ujidu at-tahaddusa bil-lughatil Arabiyyah. Ma makna ujidu? Aku bagus. At-tahaddusahu? Bercakap. Bil-lughatil Arabiyyah? Di dalam bahasa Arab. Maratan ukhra. Ya Kamal, hal tujidu at-tahaddus bil-lughatil Arabiyyah? Na'am ya Ustaz, ujidu at-tahaddusa bil-lughatil Arabiyyah. Jadid. Wa anti ya Yusra, hal tujidina, ma makna hal tujidina? Adakah engkau bagus? At-tahaddus, bercakap. Bil-lughatil Arabiyyah, dalam bahasa Arab. Na'am. As'aluki ya Yusra, hal tujidina at-tahaddusa bil-lughatil Arabiyyah ya Yusra? Na'am ya Ustaz, ujidu at-tahaddusa bil-lughatil Arabiyyah. Ma makna ujidu at-tahaddus? Aku bagus bercakap. Bil-lughatil Arabiyyah, dalam bahasa Arab. Maratan ukhra. Hal tujidina at-tahaddus bil-lughatil Arabiyyah ya Yusra? Na'am ya Ustaz, ujidu at-tahaddusa bil-lughatil Arabiyyah. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan K.
كيف. ما معنى كيف يا كمال؟ كيف بغيمانك؟ نعم، أسألك يا كمال، كيف تجيد اللغة العربية؟ ما معنى؟ بغيمانك engkau bagus dalam bahasa Arab. Ya Kamal, kaifa tujidu al-lughah al-arabiyyah? Ya Kamal, ujidu al-lughah al-arabiyyah bil muayashati ma'a asdiqail arab. Ma'a? Ma makna ma'a? Bersama. Asdiqai, kawan-kawan saya. Al-Arab, yang berbangsa Arab. Maratan ukhra, kaifa tujidu al-lughat al-arabiyyah? Ya Kamal, ujidu al-lughat al-arabiyyah bil-mu'ayashati ma'a asdiqai al-arab. Ma makna bil-mu'ayashah? Dengan pergaulan. Ma'a asdiqai, bersama kawan-kawanku. Al-Arab, yang berbangsa Arab. Maratan ukhra, kaifa tujidu al-lughat al-arabiyyah? Ya Kamal, ujidu al-lughat al-arabiyyah bil-mu'ayashati ma'a asdiqai al-Arab. Wa anti ya Yusra, كيف تجيدين اللغة العربية؟ أجيد اللغة العربية بقراءة الكتب والمجلات العربية. نعم، ما معنى أجيد اللغة العربية؟ Aku bagus di dalam bahasa Arab. Di dengan qira'ati. Ma makna qira'ati? Pembacaan. Al-kutub, buku-buku. Wal-majallat al-arabiyyah, dan majalah-majalah dalam bahasa Arab. Maratan ukhra, kaifa tujidina al-lughat al-arabiyyah? Ya Yusra, ujidu al-lughat al-arabiyyah biqira'ati al-kutub والمجلات العربية. جيدة. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan ayu. Ma ma'nahu ya Kamal? Yang mana satukah? Ayu lughatin ukhra. Ma ma'nahu? Yang mana satukah bahasa lain? Tujiduha. Ma ma'na tujidu? Engkau bagus. Ha. Padanya. Na'am. أسألك يا كمال، أي لغة أخرى تجيدها؟ أجيد اللغة الفرنسية أيضا. ما معنى أجيد؟ أكو باغوس. اللغة الفرنسية دي دالام بحاسة فرنسيس. أيضا. ما معنى أيضا؟ جوغ. نعم، أسألك مرة أخرى يا كمال، أي لغة أخرى تجيدها يا كمال؟ أجيد اللغة الفرنسية أيضا. ما معنى اللغة الفرنسية؟ بحس فرنسيس. أيضا ما معناه؟ جوغ. نعم يا يسرى، أي لغة أخرى؟ ما معنى لغة أخرى؟ Bahasa yang lain. تجيدينها. ما معنى تجيدين؟ Engkau bagus. ها؟ Padanya. نعم. أسألك يا يسرى، أي لغة أخرى تجيدينها يا يسرى؟ أجيد اللغة الإنجليزية أيضا. ما معنى أجيد؟ Aku bagus. اللغة الإنجليزية. Bahasa Inggeris. أيضا. Juga. مرة أخرى، أي لغة أخرى تجيدينها يا يسرى؟
أجيد اللغة الإنجليزية أيضا. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البحث عنها.